Saya Andre Anura Anwar, berasal daripada Tenom Sabah. Saya merupakan atlet lompat jauh dan lompat kijang. Saya juga merupakan atlet yang pertama Malaysia mencecah jarak 8 meter dalam acara lompat jauh. Saya terlibat dalam SEA Games sudah 3 kali. Ini merupakan pingat ketiga saya lah. Saya sangat happy lah dapat present Malaysia. Lagi yang membuat saya happy apabila saya menang dan berdiri di podium dan lagu negaraku berkumandang. Untuk SEA Games kali ini sedikit tough bagi saya sebab lagi 2 minggu sebelum SEA Games saya mengalami sedikit kecederaan pada bahagian tumit kaki saya. So menyebabkan saya tidak boleh melakukan lompatan dengan sepenuhnya lah sewaktu training. So apa yang saya boleh buat, saya just continue training dengan buat speed, buat strength, buat plyo, then rehab. Itu yang sedikit gangguan lah mental saya sepanjang preparation saya untuk SEA Games. First target saya untuk SEA Games kali ini, saya dengan coach memang plan untuk break national record. Selepas saya injured, saya punya level confident tu drop. Saya try cari balik rhythm saya, buat rehab, buat apa yang patut dulu untuk build my confident. The game day, apa yang saya boleh katakan, saya just try buat yang terbaik. Performance baik tahun ni, saya boleh katakan okey lah, saya dapat menang gold medal tapi bukan the best performance lah. Kalau ikutkan distance tu, kurang memberangsangkan lah bagi saya distance. Saya dapat injury baru selepas SEA Games waktu tengah compete, then saya salah landing then saya dapat injury baru iaitu ligament sprain. Sekarang ni hampir 2 minggu masih on rehab, masih continue drink Aminovital lah untuk membantu lebih cepat lah untuk proses pemulihan saya. Untuk memastikan body saya dalam good condition, saya akan mengambil makanan yang telah disediakan daripada Ajinomoto iaitu Kashimishi Meal dan juga Amino Vital. Saya akan mengambil kedua-dua ini untuk membantu saya dari segi pemakanan dan juga recovery saya lah. Amino Vital merupakan sport drink yang mengandungi 3000 mg asid amino, mainly BCAA. BCAA merupakan singkatan kepada Brain Change Amino Acid yang bertujuan untuk meningkatkan prestasi atlet dan juga recovery atlet. Amino Vital bentuknya kecil, ringan dan senang dibawa lah. Just masuk dalam bag, then kalau mau minum pun just open the cup then just drink lah. Walaupun dia kecil, tapi dia memberi impak yang besar lah untuk badan. Bagi saya, goal saya in future adalah podium lah in Olympic Games. Tak kisah sama ada emas ataupun perak ataupun gangsa. Okay, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ajinomoto Malaysia dan juga Amino Vital kerana sudi sponsor saya sepanjang perjalanan saya menuju ke Sukan SEA.